Yan ni, eh. Aminaw kaning tagadabo isog ni. Okay, pin mark na okay. Okay, pass din at. Dito lang kabo. Ah, away mo. Yeah. Ano ba? Puslan way nagmahal. Bahal pa day. Mulai ingin mengambil kau belum dekat juga mas. Aku mana mah? Mas lah, apa kau pulang? Siap dah nak? Mak, Oh.
Wow. Ako kayo, ulam na. Lupot. Paat. Sebelan. You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lights. Hello. Hello. Ini, abis aku kering tegak dabo isuk ni. Okey, kini mak nak okey. Okey, okey pas kita. Aduh, lagi kebo. Awai mu. Ya. Anak bah. Anak bah. Ini tegak dabo kalau wan.